Syarikat palsu tipu Wang 1MDB. Mahkamah Tinggi diberitahu bahawa Lembaga Pengarah Wan Malaysia Development Berhad atau 1MDB tidak pernah diberi penjelasan mengenai pembayaran berjumlah 681 juta Amerikan dolar yang dibuat kepada syarikat bernama Aabar Investments PJS Limited yang diperbadankan di Seychelles, Aabar Seychelles pada tahun 2014. Bekas Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB, Datuk Syahrul Azral Ibrahim Halmi berkata, para pengarah juga tidak memberikan persetujuan untuk pembayaran dikeluarkan dari 1MDB Energy Holdings Limited kepada Aabar Seychelles. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan peguam Wan Azuddin Wan Muhammad semasa perbicaraan rasuah 1MDB bernilai RM2.3 bilion oleh Datuk Seri Najib Razak. Dua syarikat palsu berperanan untuk menerima wang yang diseleweng daripada 1MDB. Peranan dua syarikat terbabit iaitu Aabar Investments PJS Limited BVI dan Aabar Investments PJS Limited Seychelles. Aabar BVI dan Aabar Seychelles ditubuhkan oleh ahli perniagaan dalam buruan Low Taek Jho atau lebih dikenali dengan nama Jho Low serta sekutunya bagi membayangi identiti syarikat sebenar iaitu Aabar Investments PJS yang ditubuhkan di Abu Dhabi subsidiari kepada International Petroleum Investment Company IPIC. Dalam prosiding sebelum ini, mahkamah diberitahu bahawa 1MDB membuat pinjaman $975 juta Amerikan dolar daripada Deutsche Bank tetapi ia tidak pernah digunakan untuk menebus semula Aabar Options, pembeli pilihan yang dijamin oleh IPIC ketika proses pembelian penjana tenaga bebas IPP. Sebaliknya, $681 juta Amerikan dolar dari pinjaman itu dimasukkan ke dalam akaun Aabar Seychelles antara 3 dan 30 September 2014. Najib menghadapi 4 tuduhan menggunakan kedudukannya untuk mendapatkan rasuah berjumlah RM2.3 bilion dari dana 1MDB dan 21 tuduhan pengubahan wang haram yang melibatkan jumlah yang sama. Perbicaraan di hadapan hakim Colin Lawrence Sequira, itulah fakta yang didedahkan di mahkamah berhubung seorang yang kehulu kehilir dengan slogan Malu Apa Bosku. Malangnya, Malu Apa Bosku itu telah menjangkiti parti lain yang bersekongkol dengan UMNO Barisan Nasional bagi membentuk Kerajaan Perikatan Nasional. Ini termasuk parti yang kononnya membawa slogan Islam Memimpin. Malah dengan bangganya, Presiden parti itu berkata pembentukan kerajaan melalui rampasan kuasa itu adalah menerusi hikmah daripada petunjuk Allah SWT sebagaimana dilaksanakan Nabi Muhammad SAW. Kenyataan itu disebut oleh Presiden PAS Datuk Seri Tuan Guru Abdul Hadi Awang pada konvensyen setengah tahun pentadbiran Perikatan Nasional, Pencapaian Harapan dan Cabaran di Persatuan Alumni UM Clubhouse Damansara baru-baru ini. Ini satu pencapaian. Perubahan dibuat melalui demokrasi berparlimen. Bukan pintu belakang, bukan tepuk atap. Tepuk atap tidak. Tepuk parlimen melalui ahli-ahli parlimen yang dipilih oleh rakyat. Kata Hadi, pendekatan itulah yang diambil dalam politik Malaysia mutakhir ini apabila PAS dan UMNO bersama mewujudkan muafakat nasional. Dalam perbicaraan yang sedang berjalan ini didedahkan bagaimana penyelewengan didakwa direncana untuk mengaut dana dari 1MDB. Islam tidak menghalalkan penyelewengan dana negara. Islam melarang kleptokrasi. Tetapi PAS sanggup bersama dengan gerombolan tersebut untuk mendapatkan kuasa dan ghanimah. Bagi PAS, pendedahan demi pendedahan tentang penyelewengan 1MDB yang tersingkap umpama menyiram air di daun keladi. Pemimpin PAS terus laju menunggang agama demi menghalalkan perbuatannya termasuk bersekongkol dengan gerombolan yang menyeleweng dana 1MDB.